sebagai tanda penghargaan kami di alfalipid.net ingin memberi tanda penghargaan lah. Kita dah sediakan beberapa wallpaper untuk iPhone dan iPod Touch. So anda boleh download dengan pergi ke Safari. Okay, then pergi ke alfalifit.net/wallpaper. Sorry, paper, and then go. Okay, so inilah dia punya ada 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 wallpaper untuk iPod dengan iPhone. So you just pilih mana-mana. Sebagai contoh, katakan kita pilih yang ni, kita klik lama and then kita klik save image. Okay, dia dah save. So just klik home button. So kita terus pergi ke foto. Okay, dia save image, save photo kat sini. Okay, so macam mana kita nak masukkan dia ke dalam sebagai kita punya wallpaper. Just keluarkan and then kita pergi kat settings. Dan kita pergi dekat general. Dan kat sini ada wallpaper. Okay, so kita pergi kat save photos tadi. Klik sini. Okay, dan kita set. Tu aja. Okay, oleh kerana saya punya iPod ni tak ada wall break, apa tu, jail breaker, so kita tak nampak kat sini. Tapi sebagai contoh, contohnya kalau macam kita dah tutup. Okay, contohnya kita tutup dan kita on. So kita dah wallpaper tadi dah ada dah. Okay, selamat mencuba dan terima kasih sekali lagi.